Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke channel saya. Okey, menu yang simple saya nak kongsikan dengan anda semua hari ini ialah sambal tempoyak. Okey, jom saksikan cara-cara pembuatan sambal tempoyak. Jom. Bahan-bahannya ialah saya guna 10 biji cili padi merah, sedikit garam, sedikit gula. Yang paling penting adalah isi durian ya. Isi durian ni baru lagi. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita masukkan isi durian ke dalam pemisah kita ya. Isi durian ni agak-agak lah. Nak banyak ke nak sikit. Ni kalau rasa nak pedas lagi boleh tambahkan cili padi. Saya akan masukkan gula. Garam. Sekarang kita blend sebatik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dah siap blend. Oh, sorry. Okey, inilah hasil dia. Dan kita masukkan ke dalam mangkuk. Oh, sambal tempoyak ni kalau makan dengan ikan goreng panas-panas ke ikan bakar, oh, memang menyelerakan. Ni kita boleh simpan tau. Kalau nak makan tak banyak, boleh simpan dalam bekas. Oh, saya tengok ni pun dah telan air dia dah. Oh, sekejap lagi kena buat ikan bakar. Okey, senang saja. Hanya guna 4 bahan kita dah boleh makan sedap. Okey, sambal tempoyak kita dah siap. Jika anda suka video saya, jangan lupa subscribe, like and share. Semoga video saya ni bermanfaat kepada anda semua. Okey, Assalamualaikum. Bye.